Aplikasi Hotlink memudahkan anda untuk membeli pelan internet dan panggilan serta Semak Baki terkini kredit. Selain itu juga, anda boleh membuat tambahan nilai kredit Prabayar terus menggunakan aplikasi ini. Jadi, dalam video ini kami nak tunjukkan cara mudah untuk log masuk atau login ke akaun Hotlink App di telefon masing-masing. Pertama sekali, selepas anda buka aplikasi Hotlink App, pada laman log masuk ini, tekan pada Get Started. Seterusnya, isikan saja nombor telefon anda pada ruangan yang disediakan. Sekiranya sudah selesai, tekan Continue. Kemudian, Maxis akan menghantar nombor TSC. Jadi, isikan saja nombor TSC yang diterima pada ruangan yang disediakan. Jika sudah selesai, tekan Continue. Selepas itu, akaun Hotlink App anda akan terus log masuk. Selepas ini, anda boleh menyemak baki terkini kredit, tarikh luput kredit, jumlah penggunaan data, promosi terkini pelan internet yang ditawarkan dan sebagainya, terus melalui aplikasi ini. Setakat itu saja video kita pada kali ini dan jangan lupa subscribe atau follow Ali Gadget untuk pelbagai lagi tutorial terkini. Bye!